Hai anak-anak semua bersama dengan Cikgu Fanida dalam mempelajari biologi tingkat 4 KSSM. Pada hari ini, cikgu akan menerangkan bab 5 iaitu metabolisme dan enzim. Dalam bab ini merangkumi tiga subtopik iaitu metabolisme, enzim dan aplikasi enzim dalam kehidupan seharian 5.1 metabolisme selepas ini cikgu mahu anak-anak murid semua dapat mengetahui dapat mendefinisikan metabolisme menyatakan jenis metabolisme dalam sel iaitu anabolisme dan katabolisme seterusnya untuk subtopik 5 perpuluhan dua iaitu enzim. Anak-anak uh, semua dapat mendefinasikan enzim, menaakul keperluan enzim dalam metabolisma, memerihalkan penamaan enzim dengan penambahan ASE pada substrate, mencirikan sifat umum enzim, berkomunikasi tentang penglibatan komponen sel khusus iaitu dalam penghasilan enzim intrasel dan enzim extrasel. Menerangkan mekanisme tindakan enzim dengan menggunakan hipotesis mangga dan kunci. Seterusnya mentafsir rajah tenaga untuk menerangkan mekanisme tindakan enzim. Seterusnya menghubungkait mekanisme tindakan enzim dengan perubahan faktor berikut iaitu suhu, pH, kepekatan substrat dan kepekatan enzim. Untuk 5.2.9, cikgu hold dulu sebab dia melibatkan eksperimen. Cikgu teruskan kepada uh, subtopik 5.3 iaitu aplikasi enzim dalam kehidupan seharian. Murid perlu tahu menjelaskan dengan contoh aplikasi enzim dalam kehidupan seharian. Okey anak-anak, jom kita mulakan. 5.1 Metabolisme Metabolisme merujuk kepada kesemua tindak balas kimia yang berlaku dalam organisma hidup. Melibatkan penukaran makanan kepada tenaga dalam bentuk ATP dan pembentukan karbohidrat, protein, lipid dan asid nukleik. Jenis-jenis metabolisme dalam sel ada dua jenis iaitu katabolisme dan anabolisme. Katabolisme. Katabolisme merupakan proses penguraian dalam penguraian bahan daripada bentuk yang kompleks kepada bentuk yang ringkas. Daripada bentuk kompleks kepada bentuk ringkas. Proses ini membebaskan tenaga. Contoh penguraian glukosa semasa respirasi sel untuk penghasilan tenaga. Secara amnya, tindak balas katabolisma adalah seperti berikut. A iaitu substrat akan menghasilkan B tambah C iaitu produk. Anabolisma Anabolisma merupakan proses sintesis molekul kompleks daripada molekul ringkas. Sintesis molekul kompleks daripada molekul ringkas. Proses ini menggunakan atau menyerap tenaga. Contoh penghasilan glukosa semasa fotosintesis. Secara amnya, tindak balas anabolisma adalah seperti berikut. A tambah B iaitu substrat menghasilkan C iaitu produk. Seterusnya, subtopik 5.2 iaitu enzim. Enzim ialah mangkin organik yang kebanyakannya dibina daripada protein. Enzim dihasilkan oleh sel organisma hidup. Namun, Bukan semua enzim disintesiskan daripada protein. Bahan tindak balas yang diperlukan untuk tindak balas enzim dikenali sebagai substrat. Substrat bergabung dengan enzim pada tapak spesifik yang dikenali sebagai tapak aktif dan membentuk kompleks enzim substrat. Cuba lihat rajah 5.1 pembentukan kompleks enzim substrat. Ini merupakan substrat dan ini merupakan tapak merupakan enzim di mana enzim mempunyai tapak aktif. Okey, substrat akan bergabung dengan enzim pada tapak aktif yang spesifik. Okey, membentuk kompleks enzim Substrate penamaan enzim pada tahun 1960-an the international union of biochemistry and molecular biology iubmb telah memperkenalkan sistem penamaan enzim berdasarkan substrat atau tindak balas yang dimangkinkan okey nama enzim diperoleh dengan penambahan ase pada nama substrat yang dimangkinkan okey contohlah okey kita guna enzim laktease yang mana enzim laktease yang memangkinkan hidrolisis laktosa laktosa tambah perkataan laktease ah ha, itu maksudnya laktosa ni merupakan uh, substrat dan enzim laktease akan mengenakan tindak balas ke atas laktosa. Laktosa, okay, laktis, dia akan menghasilkan glukosa tambah galaktosa. Apa lagi kita boleh bagi contoh? Maltosa, enzim apa? Tambah ASE dekat belakang. Jadi, maltosa, maltes. Okay. Dan dia akan menghasilkan apa dia? glukosa tambah glukosa Seterusnya Okey namun terdapat juga beberapa nama enzim yang tidak menurut sistem penamaan ini terutamanya enzim yang telah ditemui sebelum penamaan sistematik diperkenakan maksudnya enzim itu tidak mempunyai perkataan mempunyai huruf ase di belakangnya contoh tripsin pepsin renin ha, dia ada tiada tripsinase pepsinase tiada dia, dia tripsin pepsin dan renin yang ni merupakan enzim yang telah ditemui sebelum kita beri penamaan sistematik tu Seterusnya, cikgu sentuh kepada sifat-sifat umum enzim Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Ada 7 sifat umum enzim yang cikgu akan kupaskan pada kamu Pertama, enzim bertindak dengan pantas Memanglah, kalau satu tindak balas yang mengandungi enzim Tindak balas itu tindak balas itu akan cepat. Tapi kalau tindak balas itu tidak mempunyai enzim, maka tindak balas itu akan lambat. Seterusnya, enzim diperlukan dalam kuantiti yang kecil dan boleh digunakan semula. Hanya sedikit saja enzim yang diperlukan. Dan enzim itu boleh digunakan semula dengan substrate dengan substrate yang yang lain-lainlah. Kes okay, seterusnya, struktur enzim kekal, tidak berubah atau tidak dimusnahkan selepas tindak balas. Keempat, enzim ialah mangin biologi yang mempercepatkan tindak balas biokimia. Cikgu sebut tadi kan? Jika ada enzim, cepatlah tindak balas biokimia tersebut. Seterusnya, tindakan enzim adalah spesifik. Hanya substrat yang mempunyai bentuk yang saling berpelengkap dengan tapak aktif enzim boleh bergabung. E, Masa ingat ayat dengan dengan gambar aja tadi ada substrat kemudian ada tapak aktif dan tapak aktif yang hanya sepadan dengan substrat hanya sepadan dengan subjek substrat iaitu kita panggil spesifik yang uh, enzim itu boleh bergabung dan enzim itu boleh uh, melakukan tindak balas tersebut okey seterusnya Sesetengah enzim memerlukan kofaktor untuk berfungsi dengan lebih berkesan. Contohnya, kofaktor iaitu vitamin B dan ion magnesium. Maknanya macam ni. Kalau satu tindak balas, kita letak enzim dan kita tambah lagi kofaktor. Lagi lagi cepatlah tindak balas tersebut. Maknanya enzim itu akan berfungsi dengan lebih berkesan dan dia akan mempercepatkan lagi tindak balas uh, biokimia. Seterusnya, Kebanyakan tindak balas yang dimangkinkan oleh enzim adalah tindak balas berbalik. Nanti cikgu akan tunjuk uh, anak panah yang menunjukkan tindak balas itu merupakan tindak balas berbalik. Okey, seterusnya. Cikgu ada satu uji minda. Okey. Sesetengah tukang masak kadang-kadang membalut daging dengan daun betik dan daging tersebut diperap selama 5 jam sebelum dimasak. Kenapa ya? Apa tujuan dia membalut dengan daun betik? Ha, ni pucuk betik. Okey, biasa dibalut balut dengan daun betik di bahagian pucuk lah. Okey, pucuk betik. Pucuk betik ataupun kita sebagai karika papaya merupakan bahagian atas pada pokok betik yang sesuai dijadikan makanan berkhasiat. Pucuk betik memang pahit. Kerana mengandungi getah lateks Getah tu ataupun kita kenal sebagai lateks Atau dikenali sebagai papain Okey uh, membalut, membalut daging dengan daun betik Merupakan satu cara masakan yang dibuat Untuk melembutkan daging Serta mendapatkan aroma yang sesuai Dalam pucuk betik juga ada bahan papain Di dalamnya Pucuk betik dan bunga betik sering dijadikan bahan asas makanan sebagai ulaman. Jadi pada hari, pada masa ini, apa kata kita boleh kita makan, kita cuba makan pucuk betik jadikan sebagai ulam-ulaman. Pahit tapi berkhasiat. Jadi cikgu nak bagi satu tips lah pada awak. Ingat papaya, ingat papain. Papaya, papain. Okey, kita teruskan. Enzim intrasel dan enzim ekstrasel. Enzim yang disintesiskan di dalam enz, di dalam sel untuk kegunaan sel itu sendiri dikenali sebagai enzim intrasel. Maksudnya, enzim yang dihasilkan dalam sel itu digunakan oleh sel itu sendiri. Yang itu dikenali sebagai enzim intrasel. Intra tu dalam Okay. Contohnya enzim hexokinase yang digunakan dalam proses glikolisis semasa respirasi sel. Manakala enzim yang dirembeskan keluar sel dikenali sebagai enzim ekstrasel. Contohnya enzim tripsin yang dihasilkan oleh sel pankreas dirembeskan ke dalam duodenum untuk mencernakan polipeptida. Tengok ya, sel pankreas menghasilkan enzim tripsin Tapi tidak digunakan dalam sel pankreas Dia di, di dikeluarkan ataupun dirembeskan ke dalam duodenum ah, Yang tu maksudnya enzim ekstrasel Bagaimana enzim ekstrasel dihasilkan? Penghasilan enzim ekstrasel melibatkan beberapa komponen sel tertentu Cuba lihat rajah 5.2 Okey. Di sini ada ribosom. Okey. Kemudian dia pergi ke nombor dua. Okey. Terusnya dia pergi ke hujung uh, endoplasmic reticulum. Jelena endoplasmic uh, endoplasma licin. Kemudian dia akan menggenting. Dia akan menghasilkan vesikel angkutan. Di dalam vesikel angkutan mempunyai protein. Okey. Masuk ke, ke dalam jasad Golgi. Dan seterusnya, dia akan menghasilkan vesikel rembesan dan vesikel rembesan akan pergi ke membran plasma. Maka protein yang dirembeskan itu dikenali sebagai enzim ekstrasel. Okey, cikgu terangkan secara detail. Nombor satu, ribosom. Ribosom merupakan tapak sintesis protein protein yang di, yang telah disintesis di ribosom memasuki lumen jalinan endoplasma kasar dan diangkut menerusinya. Ini nombor dua. Okey, seterusnya dia pergi ke nombor tiga. Apabila sampai di hujung jalinan endoplasma kasar, bahagian membran tersebut akan membentuk tunas dan menggenting. Okey, menggenting. Kemudian dia akan menghasilkan vesikel angkutan. Di sini dia akan terputus ya. Kemudian vesikel angkutan tu akan seterusnya pergi uh, yang mengandungi protein akan bergerak menuju ke jasad golgi. Iaitu yang nombor empat ni pergi ke sini. Okey. Dan bercantum pada jasad golgi. Kemudian pada jasad golgi protein akan diubah suai menjadi enzim dan dirembes dalam bentuk vesikel rembesan yang terbentuk daripada hujung jasad golgi. Ha, yang ni dia. Hujung jasad Golgi. Seterusnya, vesikel rembesan akan bergerak menuju ke membran plasma dan bercantum dengannya. Lalu, merembeskan enzim keluar sel. Nah, itu cara-cara dia. Okey, seterusnya, mekanisme tindakan enzim. Hipotesis mangga dan kunci. Kebanyakan enzim ialah protein kompleks. Okey, terdiri daripada rantai polipeptida, yang berlipat-lipat menjadi bentuk tiga dimensi. Bentuk tiga dimensi enzim mempunyai tapak aktif yang mempunyai konfigurasi spesifik yang dan saling berpelengkap dengan molekul substrat yang spesifik. Tadi cikgu terangkan. Seterusnya, penggabungan molekul substrat pada tapak aktif enzim adalah spesifik seolah-olah satu gabungan mangga dan kunci. Okey, cuba lihat rajah 5.3. Ah, yang ini merupakan hipotesis mangga dan kunci di mana enzim akan mewakili mangga, manakala substrat diwakili oleh kunci. Yang ini substrat. Okey, yang ini enzim substrat yang spesifik menghampiri enzim. Cuba lihat tapak aktif dia. Okey, tapak aktif dia Okey, seterusnya ada tindak balas berbalik di sini. Dia akan membentuk substrat akan bergabung dengan tapak aktif membentuk apa tadi? Kompleks enzim substrat. Okey. Kemudian seterusnya tindak balas berlaku dan produk pun terhasil. Produk kemudiannya meninggalkan tapak aktif setelah tindak balas selesai. Okey, tengok substrat yang ni. Yang ni boleh masuk tak? Tak boleh kan? Sebab dia tidak sama, dia punya uh, tapak aktifnya tidak sama, tidak tidak spesifik. Okey, maka dia tidak boleh bergabung. Jadi yang ni boleh bergabung. Maka last sekali uh, dia akan menghasilkan produk lah. Okey, ini maksudnya uh, hipotesis uh, mangga dan kunci tadi. Okey. Seterusnya, kita pergi kepada mekanisme tindakan enzim. Kebanyakan tindak balas dalam sel memerlukan tenaga pengaktifan yang tinggi. Memanglah, tenaga pengaktifan ialah tenaga yang diperlukan untuk memecahkan ikatan dalam molekul substrat sebelum tindak balas boleh berlaku. Enzim berfungsi mengurangkan tenaga pengaktifan. Dengan itu, kadar tindak balas biokimia dipercepatkan dalam sel. Cuba lihat rajah tersebut. Jadi kehadiran enzim akan mengurangkan tenaga pengaktifan sesuatu tindak balas. Okey, kita ada dua graf. Graf yang berwarna biru dan juga graf yang berwarna merah. Cuba lihat tapak uh, tenaga pengaktifan tapak tanpa enzim. Okey, yang ni tenaga pengaktifan dengan enzim. Okey, lupa saya nak beritahu bahawa tindak balas yang tanpa enzim tu, yang berwarna biru tu, Okey manakala yang warna merah tu merupakan tidak balas dengan enzim. Okey yang dengan enzim um, tenaga pengaktifannya kurang, rendah. Manakala am um, yang tanpa yang tanpa enzim tinggi. Teruskan kepada ah uh, mekanisme tindak balas enzim dengan faktor dengan perubahan faktor ada empat faktor tadi kan iaitu kesan suhu kesan pH kesan kepekatan substrat dan kesan kepekatan enzim kita pergi dulu kepada kesan suhu okey ini kesan suhu ya rajah 50.5 ada graf yang naik nombor 1 ni kemudian ada ada yang puncak ni nombor 2 dan nombor 3 Uh, dia graf dia akan menurun. Okey, cikgu terangkan apa yang nombor 1 2 3 ni. Okey, nombor 1 pada suhu yang rendah Kadar tindak balas yang dimangkinkan oleh enzim adalah rendah. Apabila suhu meningkat, okay, ni suhu meningkat 10, 20, 30, 40 suhu meningkat. Apa yang berlaku di sini? Tenaga kinetik molekul substrat dan enzim akan turut meningkat. Jadi apa yang berlaku di sini? Ia akan meningkatkan frekuensi pelanggaran berkesan di antara molekul substrat dengan molekul enzim. Ada pelanggaran yang banyak di situ di antara molekul enzim dengan substrat. Jadi, apa yang berlaku? Kadar tidak balas antara enzim dan substrat akan meningkat. Bagi setiap kenaikan suhu sebanyak 10 darjah Celsius, kadar tindak balas yang dikawal oleh enzim akan meningkat sebanyak 2 kali ganda Sehingga mencapai suhu optimum. Cuba lihat nombor 2 ni. Suhu optimum ni. Okey, puncak dia ni. Pada suhu optimum ni, tindak balas enzim adalah pada tahap maksimum. Suhu optimum untuk tindakan enzim dalam badan manusia ialah 37 darjah Celsius. Oleh itu kalau manusia, uh, kalau kita demam, okay, 38, 39 secara tak langsung kita akan rasa uh, tidak selera makan. Ia akan merencat uh, tindak uh, balas enzim dalam badan kita. Okey. Apa yang berlaku apabila suhu meningkat? 30, 7, naik 40, 50, 60. Kita pergi ke nombor 3 ya. Okey, selepas mencapai suhu optimum, peningkatan suhu yang seterusnya akan mengurangkan aktiviti enzim dengan cepat. Sehingga aktiviti enzim akan berhenti pada suhu 60. Kalau 60 tu dah kira panas lah. Tapi bila dah masuk 3.7 ke atas, dia dah mula mengurangkan aktiviti enzim sehinggalah aktiviti enzim itu akan berhenti. Pada suhu ini, enzim akan ternyah asli. Kerana ikatan kimia dalam molekul enzim terputus pada suhu yang tinggi. Jadi kalau soalan ditanya, um, kenapa pada suhu tinggi enzim ternyah asli? Ha, ini jawapan dia. Kerana ikatan kimia dalam molekul enzim terputus pada suhu yang tinggi. Apa yang berlaku? Enzim tidak dapat mengekalkan bentuk tiga dimensi. Jadi tapak aktif berubah. Bila tapak aktif berubah, maka boleh tak substrate akan ber, um, melengkap dengan tapak Uh, aktif enzim tak boleh kan jadi enzim tidak dapat saling berpelengkap dengan tapak aktif enzim okey cikgu nak satu nak bagi satu lagi uji minda mengapa apple yang telah dididihkan selepas dikupas tidak bertukar menjadi warna perang Biasa kalau kita kupas epal, kalau kita biarkan selepas dikupas, dia akan jadi warna perang kan? Okay. Jadi kalau kita didihkan epal tersebut, kenapa dia takkan bertukar menjadi warna perang? Okey, epal mengandungi jenis enzim yang menukarkan tisu epal menjadi perang selepas dikupas dan dibiarkan untuk seketika. Sekiranya epal dididihkan, enzim akan ternyata asli. Ialah bila kita didihkan, suhu akan apa? Suhu akan meningkat. Bila suhu meningkat, enzim ternyata asli. Menyebabkan, apel tidak bertukar menjadi warna perang. Itulah sebabnya. Okey, cikgu, cikgu teruskan kepada faktor yang kedua. Faktor iaitu kesan pH. Cuba lihat graf dulu. Ada tiga graf. Graf pertama yang warna biru ni. Graf kedua yang warna merah. Dan graf ketiga berwarna hijau. Biru untuk enzim pepsin. Okay. Uh, merah untuk amylase. Dan hijau untuk tripsin. Okay. Kesan pH terhadap aktiviti enzim pepsin, amylase leo dan juga tripsin. Okay. Aktiviti enzim dipengaruhi oleh pH larutan persekitaran. Pada lazimnya, saya sebutlah pada lazimnya eh, semua enzim bertindak dengan paling berkesan pada suhu yang optimum. Sorry, pada pH yang optimum. Okey, yang mana uh, enzim berfungsi paling cekap dalam julat suhu 6 hingga 8. 6 hingga 8 dalam dalam lingkungan ni lah dia panggil pH neutral kan. Okey, misalnya enzim amylase Leo berfungsi pada pH 6.0 8. Namun terdapat beberapa pengecualian iaitu enzim pepsin dalam perut kita bertindak pada pH optimum dengan julat 1.5 hingga 2.5. Cuba lihat pepsin dalam perut lebih kurang ni 1.5 hingga 2.5 dia punya pH optimumnya. Jadi berasid kan? Ha, sebab itulah perut kita ada ada perlu dia merembeskan asid hidroklorik HCl. Enzim tripsin dalam duodenum, okey, bertindak dengan baik dalam medium beralkali. Beralkali iaitu pada pH sekitar 8.5. Ha di sini, tripsin. Yang tadi tu, tripsin yang dirembeskan oleh pankreas kan? Okey, dia akan uh, Dia dia Okey, cikgu sambung lagi. Perubahan nilai pH mengubah cas tapak aktif enzim dan dan permukaan substrat. Ini menyebabkan kompleks enzim substrat tidak dapat dibentuk. Apabila pH persekitaran kembali ke tahap optimum, cas pada tapak aktif dipulihkan. Enzim kembali berfungsi seperti normal. Perubahan nilai pH yang ekstrim akan memutuskan ikatan kimia, struktur dan mengubah tapak aktif enzim. Enzim ternyah asli. Okey, cuba lihat rajah 5.7. Molekul enzim ternyah asli. Yang ni yang normal, molekul enzim yang normal. Dia ada 3D. Okey, uh, yang ni Uh, molekul enzim yang ternyah asli di mana ada ikatan kimia yang ada ada putus-putus di sini. Okey. Dia memutuskan ikatan kimia struktur dan juga mengubah tapak aktif enzim. Baiklah. Cikgu teruskan kepada uh, faktor yang ketiga iaitu kesan kepekatan substrat. Okey. Sekiranya kepekatan enzim ditetapkan, manakala kepekatan substrat ditambah. Apa dia? Kepekatan enzim kita tetapkan, tetapi kepekatan substrat kita tambah. Apa yang berlaku? Kadar tindak balas yang dikawal oleh enzim akan meningkat dan seterusnya produk yang terbentuk juga akan bertambah. Cuba lihat rajah 5.8. Okey, ini kepekatan substrat dan ini merupakan kadar tindak balas enzim. Okey. Uh, ada nombor 1, ada nombor 2 ni. Cikgu terangkan dulu nombor 1. Apabila kepekatan substrat ditambah, peluang untuk pelanggaran berkesan antara molekul substrat dan molekul enzim juga meningkat. Kadar tindak balas terus meningkat sehingga mencapai tahap maksimum. Yang ni puncak di sini kita kenal sebagai tahap maksimum. Kadar tindak balas menjadi malar. Yang straight ni kita katakan kadar tindak balasnya malar. Okay. Yang nombor dua ni, pada tahap maksimum, kepekatan enzim menjadi faktor penghad. Kadar tindak balas hanya dapat ditingkatkan dengan penambahan kepekatan enzim. Selepas mencapai tahap maksimum, semua tapak aktif tepu dengan substrat dan terlibat dalam tindak balas pemangkin. Okey. Cikgu teruskan lagi. Kesan kepekatan enzim Faktor yang terakhir sekali, kesan kepekatan enzim. Okey, cuba lihat lihat gambar rajah. Ini kadar tindak balas. Yang ini kepekatan enzim. Okey, di sini ada tahap maksimumnya. Okey, ada nombor satu, ada nombor dua, ada nombor tiga. Okey, cuba kita lihat nombor satu dahulu. Okey, di bahagian ini ya. Apabila kepekatan enzim ditambah. Okey, kadar tindak balas enzim akan meningkat kerana kehadiran lebih banyak tapak aktif yang tersedia untuk tindakan pemangkin. Betul lah kan? Sebab enzim banyak. Jadi dia akan meningkatkan uh, kadar tindak balasnya uh untuk tindakan pemangkinan lah. Yang kedua. Yang ni ya. Sekiranya kepekatan enzim dalam satu tindak balas digandakan jumlah substrat yang ditukar kepada produk per unit masa juga digandakan tapi dengan syarat bekalan substrat adalah berlebihan okey itu syarat dia okey yang ketiga pada tahap maksimum di sini faktor substrat menjadi faktor penghad kadar tindak balas hanya dapat ditingkatkan dengan penambahan substrate. Bila substrate dah habis, jadi kalau kita nak tingkatkan lagi kadar tindak balas, kita tambah substrate. Yang ni dah cakap cakap cakap, cakap tadi. Okey. Uh, yang nombor dua ni, kalau nak bagi dia kadar dia lebih uh, tinggi, dengan syarat kita kena gandakan bekalan substrate. Okey. Seterusnya. Kita masuk kepada subtopik yang ke yang terakhir sekali iaitu aplikasi enzim dalam kehidupan seharian. 5.3 Okey enzim telah lama digunakan secara meluas dalam bidang komersial dan keperluan harian Enzim yang digunakan diekstrak daripada sumber semula jadi seperti bakteria ataupun dihasilkan secara sintetik Enzim tersekat gerak apa tu Enzim tersekat gerak ni ialah enzim yang bergabung dengan bahan yang lengai dan tak larut untuk meningkatkan rintangan enzim terhadap perubahan faktor seperti pH dan suhu. Melalui cara ini, molekul enzim akan kekal di kedudukan sama sepanjang tindak balas pemangkinan. Dan kemudiannya, mudah diasingkan daripada hasil. Okey, seterusnya. Um, teknologi ini dikenali sebagai teknologi imobilisasi enzim. Teknologi ini digunakan dalam pelbagai aplikasi industri. Mari kita lihat apa contoh-contoh aplikasi industri. Okey, pertama. Apa ni? Ubat-ubatan kan? Enzim pencernaan digunakan dalam bidang perubatan. Okey. Yang kedua, ini gambar sabun. Okey. Enzim amylase, lipase, protease dan selulase dalam bidang biodetergen. Sabunlah sabun pencuci. Ketiga, enzim lactase dalam susu bebas laktosa. Okey, seterusnya keni okay, ikan okay? enzim protease mengasingkan kulit ikan kita tak nak kulit kita nak isi dia saja kita guna enzim protease untuk menyingkirkan uh, kulit dengan isi dia okey seterusnya enzim tripsin mengeluarkan bulu daripada kulit haiwan untuk produk kulit ada macam-macam produk kulit di di uh, pasaran ada beg berkulit buaya. Ada beg berkulit apa lagi? Kulit ular. Okey? Takut cikgu. Seterusnya. Enzim pektinis dan selulis dalam penghasilan jus. Okey? Ini contoh-contohnya lah. Okey, rumusan daripada apa yang telah cikgu terangkan pada anak-anak semua. Iaitu Metabolisma dan juga enzim ada tiga iaitu metabolisma 5.1, 5.2 enzim dan 5.3 aplikasi enzim dalam kehidupan seharian. Metabolisma kita ada anabolisma dan katabolisma. Masih ingat lagi? Seterusnya enzim kita uh, telah menyentuh tentang penamaan enzim iaitu penambahan ASE pada substrat maltosa, maltes, laktosa, laktes. Okey. Sifat-sifat umum enzim. Ada berapa sifat umum enzim cikgu cakap hari tu? Ada tujuh. Okey. Enzim intrasel dan enzim ekstrasel. Okey. Kemudian mekanisme tindakan enzim. Hipotesis mangga dan kunci. Seterusnya, Faktor yang mempengaruhi tindakan enzim ada empat faktor iaitu faktor suhu, pH, kepekatan substrate dan kepekatan enzim. Dan last sekali iaitu aa, aplikasi enzim dalam kehidupan seharian iaitu enzim percenaan, susu bebas laktosa dan jus buah. Cikgu dah sebut tentang biodetergent dan juga cikgu dah sentuh lagi tentang produk kulit yang mengasingkan bulu daripada kulit haiwan. Okey, uh, di situ uh, kita telah telah menghabiskan sukatan bab lima. Insya Allah cikgu akan uh, sambung lagi bab enam. Uh, semoga anak-anak semua faham dan boleh uh, mengaplikasikan. Uh, uh, Tajuk yang telah cikgu kupaskan pada kamu dalam kehidupan seharian dan juga yang paling penting dalam, menghas, dalam mem, me, melakukan latihan-latihan uh, biologi khususnya bab 5. Sekian, terima kasih.